Pak, bisik kok Pak? Coba. Celok, celok. Oh, ada, ada. Structure ke Leo? Oh, tekan di bawah kan? Di bawah kita tengah. Sekali ya? Kenapa dia dah? Siapa? Chrome. Ini kewan tak ada tak. Iya. Iya. Woo. Kalau kita akan zoom ke tempat. Masa pun dia. Kalau nak ikut dia dah. GT. GT. Pau.
Tak sah kapal? Tak sah kah? Kan tu ikhlas, kan tu ikhlas. Banyak tu ya. GT kali tak? Strawberry ya. Oh, dua. Tiga. Boron dok. Ni si melawan ke ya? Boron eh, boron eh. Cemukan dia. Saya dah bergerak tak? Sudah. Dah. Tengah golong. Kak, belum buka rezeki aku ni. Baik. Pergi belakang, ke depan try. Single one strike. Aku jadi tukang gambar aja.
cameraman. Oh, steady je kawan. Iyanya. Ha. Ini no paikan ya. Strawberry? Strawberry. Strawberry putih. Yo, bibir leka buat tepat. Basah tak ke? Basah tak ke? Sayang eh. Oh. Si. Lucut aja. Oh, my God.
Para maro. Okay, thank you, bang. Tong tau. Buntar lagi.
Tok bor tenggiri. Ponek. Ah ponek. Sesat sesat sesat. Yang sesat ya, cari makan. Kelaparan. Saya itu ku ambil kumpau hari itu. Last minute. Oh, perasaan.